Dan apa? Buku dah, buku ada buku tak? Dia pakai ni. Okay, tengok artifact. So, gua tak ada yang baru kuasa. Tengok jap. Ni apa? Ni. Apa? Animo damage. Oh, ni best. Kita pakai ni. Geo damage. Bonus. Geo ah. Dia juga. Pyro, Pyro, Pyro. Tengok ni pula. Ada yang dia cryo punya. Ada cryo tak? Cryo. Aku rasa aku nampak macam ada cryo punya dekat sini. Aku tak ingat aneh ni. Ni. Kedama 40%. Pekannya kot. Ada cryo tak? Ah, tak ada. Ni pula. Dia adalah elektro. Tak ada elektro sini. Okay, tak apalah. Let's go. I didn't know you were such a slacker. Okay. Ni apa? Atau jap. Kita nak sambung ni pula. Enter the Fatih. Wah, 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 wah. Sekejap, sekejap. Ini... Enter the Fatih, ya. Fatih. Tak, macam mana aku nak buka quest? Nak buka quest pula. Nak buka tu. Rugi bang, aku tak boleh nak explore sini. Oh ni ha, 90-60. Kita ada ni sikit. Okay, kejap lah aku tengok macam mana nak buka ni. Okay, so aku nak pergi sini dulu. Freeze. Pergi sini. Ha? What's the hurry? What's the hurry? Kita laki aku pergi sini ya. Apa? What's the hurry? Aduh. Di sini. Aku nak try buka map. Apa hal? What's the hurry? This statue of the seven seems to be affected by a monster nearby. Defeating that monster might remove this strange wind current seal thingy around the statue of the seven. Okay. Tolong, tolong buka.
Enchanted. Barulah aku senang nak pergi cari harta karun. Right. Now kita dah dekat sini. So kita kena pergi dekat dekat sini. Kita berada di tebok tu lah. Okay. Kita berada di sekejap. Ni ya. Satu sini nak buka ah. Maknanya kat in order kau nak buka map, kau kena pergi ke statue ni, dia akan buka sendiri. Okey, so sekarang ini sini. Ini ke sinilah. Ni. Betul. Sini ah. Ha. So, kat sini ada satu, sini ada Animoculus. Kita pergi kat sini dulu. Sini kan? Sini tak silap kawan. Jatuh kan? Apa lagi? Alright, kita apa ni mau kulus pula kat sini? Kau duk jatuh macam mana kau lawan? Ambil sini kau. Dodge this. Sampai sini. Sini. Mana jatuh je payah juga kan. Dia kata kat sini ada Animoculus. Mana pukul benda apanya tu. Payah sikit. Boleh sampai sini je bang. Mana Animoculus je. Plus kita perlu satu. Kita dah kena kencing. Bawa apa? La ya Allah. Boleh jatuh pula gua. Tak apa. Aku tak jumpa. Sini eh. Sini tak ada, ini tak ada. Belah sini terus. Sini terus eh. What's the hurry? Wah. Okay. Satu chest. Jaga oleh level 10 punya monster. What's the hurry? Hello. Ada masak pula. Oi. Ini settle. Lepas tu ini tak ada eh. Ni kau pergi belah sini.